Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana wa nufawwidu umurana ila Allah innallaha basirun bil ibad. Allahumma zayyinna bi zinatil Qur'an. Allahumma akrimna bi kiramatil Qur'an. Allahumma sharrifna bi sharafatil Qur'an. اللهم ألبسنا بخلعة القرآن. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالكم أيها الجماعة؟ الحمد لله بخير. الحمد لله. طيب الحمد لله. يا الله، نحن في سورة آل عمران. اثنين يا الله، نبدأ بتلاوة القرآن أو بتلاوة الآية. التلاوة سورة آل عمران آية 82. Pendek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض. وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. جميل ما شاء الله. Ya Allah. Jom kita ingat semula ayat 81 ini dulu. Allah Subhanahu wa taala, ketika Allah Subhanahu wa taala mengambil perjanjian setia. Dia akan jadi setia. Daripada siapa? Para anbiya ini, nabi-nabi itu. Dengan firman-Nya, Allah Subhanahu, sesungguhnya lama ataitukum min kitab wa hikmah. Sesungguhnya aku kitab dan hikmah ini, kalau Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada si kaum ini. Apa itu? Min kitab wa hikmah. Kitab dengan hikmah ini. Summa ja'akum, kemudian ada seorang rasul yang datang kepada mereka dengan sifatnya apa? Musaddiq. Dia membenarkan atau mengesahkan apa? Musaddiq lima ma'akum, dengan apa yang kamu ada di sini, hikmah dan kitab dan hikmah ini. Apa maksudnya ini? Yani keimanan tauhid itu. La tu'minunna bihi wa la tansurun. Jadi supaya kamu, atau yang matlamatnya apa di sini, kamu akan beriman dengan dia dan juga kamu akan menolong dia, membantu dia. Jadi qala aqrartum, adakah kamu mengakui, adakah kamu terima yang perjanjian ini? Aqrartum, ikrar di sini yani, wa akhadhtum ala dhalikum isri. Yang isri apa maksudnya? Al-wa'd kan, atau mitsaq di sini, perjanjian itu. Qalu aqrarna, mereka kata apa? Nah, kami ikrar ini.
Yang ini maksudnya kamu mengakui dan menerimanya. Kita terima ini. Demi qala fashhadu, jadi Allah Subhanahu wa taala fashhadu, jadi saksikanlah. Jika demikian ini qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin, dan aku juga dengan orang-orang yang atau menjadi saksi bersama kamu. Jadi syahidin ini. Jadi syahid di sini apa maksudnya? Syahid adalah saksi. Ya. Saksi ada satu di sini maksudnya orang-orang beriman. Ada satu lagi para anbiya, sifat para anbiya. Ada satu lagi para malaikat juga. Sebab malaikat kenapa seorang syahid? Kan dia kata, oh dia sudah menjadi syahid. Kenapa dia dipanggil syahid? Kan ada contohnya, ada seorang, khususnya kalau selepas perang contohnya dia mati. Dia dipanggil syahid. Ataupun ada beberapa kategori lagi, ya, kalau disebabkan kesakitan yang sangat berat atau bala musibah tiba-tiba berlaku, gempa bumi dan sebagainya, jadi orang-orang ini dipanggil syahid. Kenapa dia syahid? Dia saksi. Syahid akhirat. Syahid akhirat. Syahid akhirat, betul. Tapi kita semua syahid akhirat. Tapi kenapa orang-orang ini atau yang orang mati ini, dia sifatnya atau kedudukan mereka akan jadi syahid? Apa perbezaan itu ya? Memang salah satunya mereka yang saksikan apa itu yang kehalusan keimanan ini, sebab mereka benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. So, contohnya yang khususnya pertamanya perang itu. Mujahid itu ya. Allahu Akbar. Yang keduanya apa ini? Mereka saksi yang apa yang mereka akan dapat pahala itu. Masa mereka wafat itu atau setelah wafat pun mereka saksi. Ya, sudah saksi. Apa pahala mereka di syurga nanti di sana. Allah. Ada satu lagi para malaikat yang saksi atau hadir masa itu dengan orang-orang ini. Jadi mereka dipanggil syahid ini. Jadi ini maksudnya apa? Syahidin ini, syahid di sini ada banyak maksudnya. Satunya orang-orang beriman kita juga syahid, kan, saksi. Yang keduanya semua para anbiya, nabi ini, rasul ini sifat mereka syahid itu ya. Kan hadis riwayat Rasulullah SAW dan ayat-ayat lain, semua nabi mereka akan jadi syahid kepada kaum mereka. Dan orang-orang beriman itu. Ada satu lagi para anbiya juga mereka dipanggil apa? Syahid itu ya. Jamil, wallahu a'lam. Hari ini faman tawalla ba'da dhalika, faman tawalla, faman tawalla ba'da dhalika, faman tawalla ba'da dhalika faulaika faulaika humul fasiqun. Apa maksudnya fasik? Fasikun, betul. Faman tawalla, jadi sesiapa yang sesiapa? Man ini siapa? Siapa? Man anta, kan? Man anta, siapa kamu? Man ana, siapa saya? Jadi kadang-kadang yang man ini dia akan barang siapa atau sesiapa. Man ini barang siapa atau sesiapa atau siapa? Siapakah? Faman tawalla maksudnya kan faman tawalla, dia berpaling. Berpaling apa maksudnya dalam bahasa Melayu? Kita berpaling, yang kata itu apa maksudnya? Action. Ya, yang ini apa maksudnya? Berpaling. Mengalihkan. Yang paling apa maksudnya itu? Apa sifat orang ini apa maksudnya? Kalau masa saya akan sembang dengan seorang, saya akan pandang dia.
Kalau saya akan berpaling ini apa maksudnya? Sombong ah. Sombong seperti sombong, tidak mau terima, kan? Dan sebagainya. Jadi Enggan yang menerima. berpaling di sini bukan maksudnya yang action itu sahaja. Jadi dia buat, okey, semua orang buat ini. Tapi ini maksudnya apa? Faman tawalla, yakni yang ingkar itu. Sesiapa yang berpaling ingkar itu. Ingkar di sini. Berpaling daripada apa? Yang berpaling tadi ada Sesudah keimanan itu atau perjanjian itu. Sesiapa yang ba'da zalika, setelah ini. Ini apa ini? Zalika ini. Zalika maksudnya itu. Kan? Demikian itu. Demikian. Ba'da zalika. Demikian itu apa maksudnya? Benda yang itulah. Yang ayat sebelum ini Ayat. mitsaq. Mitsaq kan, ingat ini. Ini perjanjian itu. Jadi sesiapa yang berpaling misalnya perjanjian itu, perjanjian tadi, dia akan beriman dan dia juga akan membantu kepada Rasul itu. Kalau dia berpaling, ingkar, faulaika, maka mereka orang-orang ini humul fasik. Aha. Jom. Jadi kalau ada seorang fasik, fasik, kan, fasik. Kalau ada dua orang, dua fasik. Sikoni. Fasikani kita sudah belajar. Sikoni. Fasikani dua orang kan. Kalau ada ramai yang wow ini kan. Fasikun. Fasikuna. Jom, ada seorang wanita, seorang perempuan fasik. Macam mana itu? Fasiko. Fasika. Fasiko. Kan? Fasika. Kalau ada dua perempuan fasik, Fasikoti. Sikoti. Alif tak. alif. Fasiqatani. Ini. Fasiqatani. Okey. Kalau ada ramai astagfirullah, para wanita. Fasiqat. Fasiqat. Ada satu lagi yang jamak kepada fasik ini, itu dipanggil fusaq. Fusaq. Okey, fusaqi. Fasik. Jadi mereka itulah orang-orang fasik. Fasik apa maksudnya? Engkau lah. Bukan. Yang itu worst level. Yang apa kita panggilnya? Contohnya semua kacang atau seperti kurma, okey. Apa kita panggil yang kulit itu, cangkarang ke apa itu dipanggil? Kulit dia. Kulit dia apa itu dipanggil? Bukan cengkering. Cangkarang ke apa itu dipanggil? Saya lupa yang ini. Cengkerang. Cangkarang kan yang itu dia. Jadi yang biji benih itu, masa mereka akan keluar buka yang itu dipanggil fasaqa. Asalnya bahasa fasaqa ini, fasaqa ini maksud yang tadi itu. Okey, semua khususnya kurma atau kacang dan semua biji benih yang akan keluar ini, ya akan, atau yang apa, cangkarang ke apa ya? Cambah, Dia akan- dicambah. Yang Cambah. cambah itu ya. Ha. Yang cambah itu dipanggil fasaqa. Itu maksud yang pertama. Maksud keduanya kharaja, keluar. Jadi semua action perbuatan yang keluar itu sebenarnya fasik. Fasaqa. Dia terkeluar. Dia Syirik apa? Ha? Syirik. Guna. Jadi
dalam istilah kita ada satu lagi fasik ini kan, fasik ya. Kita ada banyak contohnya mukmin, kafir, musyrik, munafik dan fasik juga. Kan? Fasik ini. Jadi fasik ini salah satu perkara yang atau perdebatan yang sangat very hot topic dalam ilmu akidah atau kalam dalam di antara ulama-ulama kita. Adakah fasik ini seorang muslim atau tidak? Adakah fasik ini seorang munafik dan sudah dia keluar dari keimanan, keislaman ini? Dan ada banyak soalan-soalan itu. Jadi kita ada banyak kategori sini, Mu'tazilah, Kharijiyah dan Hasan Basri dan semua banyaknya ada di sini. Ahlu Sunnah wal Jamaah di sini dan bahagian Ahlu Sunnah wal Jamaah ada Maturidi, Asy'ari dan sebagainya. Wallahu a'lam. Di sini apa yang kita akan sebut? Fasik ini mungkin kita yang berdasarkan ayat-ayat Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Sebab dalam hadis, contohnya dalam Sahih Bukhari, hadis Rasulullah SAW, kalau setiap seorang akan menyifatkan seorang dengan fasik ini, dan jika orang ini tidak fasik atau hari ini dia fasik, mungkin dia besok dia bertaubat, jadi sifat kefasikan itu kembali kepada orang yang sebut itu. Sama juga hadis yang sama sebutan yang kafir itu juga dan sebagainya. Jadi hadisnya itu Sahih Bukhari katanya janganlah sebut seorang dengan ini orang ini wahai fasik, ini fasik ya. Jangan dia sebut itu. Biarkan itu. Kepada Allah Subhanahu wa taala. Terserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa maksudnya? Yang mungkin kita boleh sebut 3 kategori di sini. Ya, fasik ini dia melakukan dosa besar, kabair kan, kabair itu yang dipanggil kabair kan, kibir, dosa besar, melakukan dosa besar mudah dan macam jelas dia tak ada rasa malu. Astagfirullah. Melakukan dosa besar secara mudah, terang-terangan. Okay, dia terang, tak kisah orang nampak dia ke, tak ada rasa segan, malu. Astagfirullah. Ada satu lagi, seorang dia sering melakukan dosa, tapi dosa kecil. Dia sering melakukan dosa kecil itu, selalunya sentiasa buat astagfirullah. Tapi akhirnya ini apa? Kalau dosa kecil itu seperti rantai. Kalau dia sering, dia tidak bertaubat dan selalunya dia buat astagfirullah. Mungkin astagfirullah dia ada ketagihan, Allahu a'lam Dia kalau dia masih di sana, nanti yang dosa kecil ini dia akan jadi yang akhirnya dia akan membawa dosa besar itu. Ini syahsiyah manusia ini dan juga suasana environment itu juga. Ada satu lagi, dosa kecil atau dosa besar. Okey, dia buat tapi dia tidak mahu terima itu adalah haram. Okey, dosa dan dia tidak terima Waalaikumsalam. Atau dalam pandangan dia, okay, atau dalam atas pandangan dia itu amalan itu sebenarnya bukan haram itu. Ataupun dia seorang sangat mudah-mudah, gitu, nak mudahkan dia. Not be very very strict Contoh saya akan bagi contoh. Ini dosa besar ini melakukan astagfirullah dia. Dosa besar apa maksudnya? Khususnya 7 kabair, 7 dosa kan ada 10 juga. Kalau 7 itu apa? Maksiat kan itu. Apa itu? Seperti membunuh orang kan, minum arak dan zina, astagfirullah dan sebagainya. Dan yang dosa. Kalau dosa kecil
mungkin dia berdusta ke, dia tipu orang ke dan sebagainya. Tapi dia sering dosa kecil ini. Yang ini contoh, kita bagi contoh ini. Contoh dia kata, kita sekarang ini ada banyak pertemuan diplomasi ini. Jadi di bawah kerajaan ke atau institusi ke atau pengurusan kita ke, contohnya disebabkan kita akan jumpa dengan orang-orang tidak beragama yang penuh ataupun dengan orang-orang bukan Islam. Jadi boleh je minum arak dengan mereka, jangan hanya. Sebab kita akhirnya kita akan dapat kontrak itu. Akhirnya kita akan dapat muafakat itu. Jadi kalau kita akan dapat muafakat itu, boleh je kita satu kali, dua kali macam biarkan itu ya. Ya, itu yang kata. Ataupun dia kata, sekarang dunia ini sudah jadi semua ini perbankan ini, bank. Kita tidak boleh melarikan diri daripada bank ini. Jadi semua transaksi kita mestilah ada bank. Kita perlukan duit. Wang ini di mana? Jadi kewangan ini sama ada di bawah kerajaan ke, di bawah apa, institusi ke. Jadi untuk dapat faedah ke semua ini, jadi yang nak buat kontrak itu ke, saya nak mulakan syarikat saya ke, semua ini. Jadi yang bank ini contohnya dia kata you kena bayar riba ini contohnya, yang faedah itu. Kalau tak bayar, jadi kamu tidak boleh dapatkan kontrak ini. Jadi orang ini kalau dia kata ini lah contoh ini, kita tak ada cara lain, jadi saya buat apa? Saya kena terima ini. Kalau dalam hati orang ini katanya seperti yang tadi, ini dunia sudah berubah. Jadi mungkin yang haram-haram ini seperti yang minum arak ke, macam kewangan ke, sebenarnya sekarang ini kita kena mudahkan itu. Normalisasi ini, jangan kita astagfirullah. Kalau dia buat ini, jadi keimanan dia sudah kasar. Sebab apa? Sebab innal halala bayyin, innal harama bayyin. Itu hadis Rasulullah SAW. Yani semua haram itu jelas, semua halal itu jelas. Di antara dua ini ada mutasyabih, ada yang beberapa perkara yang ragu-ragu itu. Itu lain ini, tafarru'at ini. Perkara itu pun ada banyak penjelasan di sana ini. Tapi halal haram itu yang asasi itu memang itu jelas, tak ada kecuali. Di sini ada pengecualian. Seperti contohnya ada seorang mungkin ada di padang pasir ke, dia ada di wallahu alam, contohnya di Pahang ada banyak tempat yang di antara gunung mana itu, dia tak ada telefon, tak, semua orang lupa dia tak ada makanan lagi, tapi ada di sana khinzir contohnya. Wallahu alam, ini satu contoh yang very unik yani contohnya. Kalau dia nak makan di sana supaya dia selamatkan diri dia, tidak. Kecuali ini pengecualian yang sangat jarang itu yani berlaku ini. Tapi selain daripada itu, kalau dia tidak terima perkara itu sebagai haram, tetapi kalau dia kata ini saya sebenarnya sekarang memang tak boleh. Tengok anak saya, dia akan bersekolah, saya ada banyak hutang ini, memang tak ada duit, tak ada orang akan support saya, jadi saya kena dapat loan ini, kena dapat bank, dapat duit ini. Jadi ada riba, memang faedah di sana, memang itu haram, astagfirullahaladzim, saya kena ambil. Itu ini dosa besar. Memang amalan orang ini masih astagfirullah, dia dosa besar memang. Tapi dia ada apa kita panggil rasa sesalah macam ni. Kesal ya. Dia kenapa saya buat ini? Itulah di sini kita akan buka sebenarnya nafsul ammarah, nafsul lawamah, nafsul mutmainnah itu ya. Jadi nafsul ammarah sebenarnya yang ada di sini. Tapi nafsul lawamah yang tadi itu, dia juga melakukan dosa tapi dia
dia nak sucikan dirinya, nak. Jadi dalam ayat-ayat Al-Quran atau hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada fasik yang memang kafir, munafik, memang bukan Islam. Ada orang mukmin tapi perbuatan dia fasik. Astagfirullah ya Rabbi. Jadi, yalla. Faman tawalla ba'da dhalika, dan siapa yang akan berpaling perjanjian itu, jadi mereka itulah orang-orang fasik. Itu ayat fasik. Ini fusak, ini fusak, Bahkan ini fasiqat, ini fasiqani, bawa fasiquna. Ini tengok macam fah. fasiqun. Bagi baris Ustaz. Ini fusak, Fasikun. fasiquna. Ini fusak, jamak. Usako. Fusak, fasiq. Ya. Usako. Nanti kalau kita baca lebih lagi Mu'tazilah atau Kharijiyah atau ulama-ulama kita, dan kenapa mereka mengkategorikan orang-orang Islam sebagai fasik juga, ini apa? Mungkin kita sedikit nak bayangkan, syarahkan ini. Sebabnya mereka mensyaratkan keimanan ini dengan amalan. Kata mereka, kalau amalan tak ada, keimanan tak ada. Iman itu mestilah, wajiblah ada amalan. Kalau seorang beriman kepada solat 5 waktu, solat fardu ini, dia mestilah, wajiblah dia solat. Kecuali ada uzur kah, macam dia sakit kah. Kalau dia tidak sakit, tak ada uzur, tapi dia abaikan solat itu, jadi dia orang fasik, dia sudah kafir. Yang itu yang mereka, apabila mereka nak hubungkan, kaitkan amalan dengan keimanan. Jadi kalau kita tengok kepada ulama kita yang Ahlus Sunnah wal Jamaah, khususnya mereka kata apa? Keimanan, iqrar yang dalam lisan dengan qalbu ini lain, amalan itu lain. Memang ada hubungan kaitan itu, illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Tetapi iman ini itu macam dia akan sebut, saya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah cukup. Itu dipanggil Ahlus Sunnah wal Jamaah. Katanya apa? Dia, kalau seorang kata saya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau dia sebut yang ini, dia akan dipanggil Ahlul Qiblah. Jadi Ahlul Qiblah ini maksudnya dia seorang mukmin muslim. Sudah. Sebab law kan, kalau undang-undang kita akan tengok semuanya zahir, yang penglihat. Dia kata apa? Saya orang iman, syahadat. Sudah habis. Jadi amalan dia, kecuali syirik. Kalau dia memang betul-betul dia akan berhala dengan semua ini, dia memang itu musyrik. Tapi selain daripada semua ini, sama ada dosa besar ke ini, jadi dia biarkan dia, kita akan biarkan dia. Kita tidak boleh, yang Ahlus Sunnah wal Jamaah katanya ini, kita tidak boleh kata, tengoklah ini, saya kenal dia, dah berapa tahun dia, astagfirullah, dia buat maksiat ini, tiap kali dia buat. Jadi dia buat, memang dia memang mungkin dia orang fasik, tapi dia bukan seorang kafir ini. Inilah yang perdebatan yang sangat hot isu ini. Katanya apa? Jadi kalau seorang beriman kepada Allah dan halal dan haram, kenapa dia buat maksiat dosa ini? Jadi maksudnya keimanan dia sudah keluar dia. Dia kata yang tadi yang saya sebut, yang apa, ulama-ulama itu ya. Jadi kata mereka apa? Mereka akan jadi
al-manzilatu bainal manzilatain. Tempat mereka di antara dua tempat ini. Sama ada kafir atau mukmin. Ini tidak. Kalau dia tidak bertobat dan mati hari ini, contohnya dia akan terus neraka jahanam selama-lamanya kekal. Dia yang tadi ulama-ulama pertama itu kata. Tapi Ahlus Sunnah wal Jamaah kata apa? Ini taubat ini terserah kepada Allah Subhanahu wa taala, taubat istighfar. Kalau dia sudah bertaubat, memang kalau Allah akan terima taubat dia memang dia akan dimaafkan. Dan wallahu a'lam semua ini. Kalau dia tidak bertaubat dan dia hari ini dia mati, ini hukuman ini terserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Adakah amalan dia, astagfirullah, amalan dosa besar ini mengeluarkan nurul iman itu, dan masa sakaratul maut itu dia keluar dari keimanan juga, ataupun disebabkan dia mungkin ada beberapa amalan yang baik salih yang dulu dia buat, mungkin Allah akan memaafkannya. Wallahu a'lam. Jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah kita di sini kita diam. Kita kata apa? Wallahu a'lam. Jadi semua ini hukuman itu ketetapan itu terserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh insya-Allah. Jom yalla kita. Ya Ustaz, ambil. Okay. Kita ingat ke yang suratul Nur, ada satu peristiwa atau kejadian peristiwa yang sangat sedih berlaku. Suratul Nur. Suratul Nur ini sebenarnya sangat penting untuk para ya semua, memang para lelaki juga. Tapi yang surah An-Nur ini sangat penting untuk para kaum Hawa. Mereka study. An-Nisa juga memang, tapi surah An-Nur lebih. Allah a'lam. Jadi apa yang telah berlaku di sana? Apa peristiwa itu, yang peristiwa sedih yang berlaku dalam surah An-Nur ini? Ingat? Ya Allah. Yang saya tahu itu cahaya, nur ala nur. Nur ala nur itu ayat. Allahu nurus samawati wal ardh. Nah, nanti saya akan cerita insyaAllah. Itu sebenarnya ada kaitan dengan fasik ini, kefasik kamu. Yang peristiwa itu nanti saya akan syarahkan peristiwa itu. Ada sesuatu peristiwa yang telah berlaku yang sangat sedih, dan para muslimin masa itu, para sahabat mereka ada di tengah-tengah itu. Jadi amalan itu sebenarnya kefasikan, astagfirullah contohnya, tapi mereka tidak tahu, belum tahu itu. Jadi okey je. Tapi kalau orang akan kata seperti normalisasi itu, dia kata okey je, jangan kamu sangat ekstremis ini, jangan. Wah, kenapa ini? Mudah-mudah, it's okay. Kalau dia akan jadi macam ini, keimanan dia sudah goyang-goyang. Sebenarnya ulama kata bukan goyang-goyang, sudah goodbye yani. Kisah Aisyah. Ya, ifk itu dipanggil ifk. Yang peristiwa itu dipanggil ifk. Nanti kita akan cerita itu insyaAllah. Jom kita sudah pukul 6.10. Kita sambung yang ini sedikit, mungkin 5 minit. Yang minggu lepas jamaah itu kan Jam'at taksir. Jam'at taksir. Jam'at taksir. Regular, irregular. Untuk pening ada 12 pagi. Baru 4 kan?
Jabal apa maksudnya? Gunung. Gunung kan? Jabal. Okay. Satu jabal, satu sebuah gunung. Kalau ada dua, jabalani. Kan jabalani. Qalbun maksudnya qalbu, hati kan? Qalbu, hati. Kalau ada dua, sudah ini kita tahu. Qalbani. Rasul, Sulani. rasulani. Rasulani. Alimun, Alamak. Cannot be. alimani. Alim apa maksudnya? Mengetahui. Orangnya, ulama di sini. Oh, Ya, seorang ulama. alim. Rasul, kamu hati Jabalan. Jabal. gunung, hati atau kalbu. Rasul, alimun. Ini ulama yang seorang sahaja tapi. Kalau dua, alimani. Jom, kita ini. Jabalun, ia akan jadi jibalun. Jadi ini bab atau wazan. Wazan apa ini? Jibalun. Dia itu ini. Dia akan jadi fi'alun. Okey, jibal. Fi'al. Qalb, jama' qalb apa itu? Ingat. Qulub. Ingat. Ada ayat-ayat ini. Apa Qulub. nama jamaah? Ha? Apa nama jamaah? Qalbun, qalbani, qulub. Jama', ramai, banyak. Tak tahu. Turun. Rasul, rasulani, rusul. Ya, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi Rusulihi. wa rusulihi. Rusul. Tu bila tu. Rusul. Kalau alimun, alimani, jama' Mulu. Mulu. Ulama. yang ini, ulama. Alim. Ulama. Ulama. Jadi ini apa wazn di sini? Qulub akan jadi fu'ul. Okey, fu'ul. Ini rusul akan jadi fu'ul. Ini akan jadi ini fu'ala. Fu'ala. Ustaz, ni nombor ni satu, itu dua, itu plural. Yang itu Yang ini wazn. Kita akan ikut yang ini. Contohnya, mungkin kita bagi satu contoh yang kita boleh. Alim. Kalau kita akan bagi contoh khabir. Khabir. Kan ada innallaha alim, innallaha khabirun bima ta'malun. Khabir. Khabir apa maksudnya? Dia mengetahui. Bukan? Ya, kalau maksudnya itu yang mengetahui sesuatu, khabar daripada khabar ini. Tapi khabir ini ada maksud lagi,
yang Lebih expert, besar. yang expert seorang yang apa, pakar ilmu, seorang pakar. Okey, contohnya seorang pakar, dia tukang masak, masya Allah dia baik, kita khabirut tabakh, khabirut ta'am contohnya. Yang besar lah. Ya, jadi khabir ini contohnya alimun khabirun, dua-dua ini sama kan? Nah, alimun. Khabir ini, khabirani, yani ada dua expert, ada dua orang pakar itu. Kalau ramai banyak, dia akan jadi seperti yang ulama ini khubara. Contohnya ada satu, mungkin kita bagi contoh lagi. Yang kerim apa maksudnya? Mulia. Yang mulia kan? Kerimun, kerimani, kurama. Orang-orang yang mulia. Jom kita hari ini belajar 4 lagi sebelum boleh? InsyaAllah. Boleh ya? Saya pandu ini. Nabiyyun, risalah, madhab. Lepas tu kita bagi miftah. Miftah apa maksudnya? Yang membuka kan? Ya, Membuka. kunci. Oh, kunci. Madhab, Yang peti kan? madhab Syafi'i kan? Kumpulan. Madhab sebenarnya maksudnya kumpulan, aliran, tempat yang kita pergi. Zahab. Saya ikut contohnya. Yang zahaba ini. Zahabah. Zahaba. Saya ikut, saya pergi atas ini, aliran ini, cara ini. Itu madhab. Jadi risalah. Surat. Asalnya risalah maksudnya surat, tapi ada banyak lagi. Risalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Risalah maksudnya ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan itu risalah contohnya message. Kalau saya akan hantar message teks itu dipanggil risalah. Ana arsaltu ilaika risalah fi telefon. Itu risalah ini. Message atau teks. Nabi atau pesan, ini maksudnya pesan. Nabi. Jadi, jom, ada dua nabi. Nabiyun, nabiyani.
Kan? Ya. Nabiyani. Risalah dua. Risalatan. Risalatani. Dua. Risalatani. Madhab. Madhabani. Miftah. Miftahani. Ya, miftahani. Kunci. Jom. Nabi. Ramai Nabi. Banyak Nabi. Ramai. Bukan apa? Jadi kita dalam bahasa Melayu kita juga ada. Banyak Nabi, ramai. Nabi Yunus. Kita belum teh ini atau kopi ini, jadi bateri sudah. Betul jalur. Anbiya. Oh, Anbiya. Dia bertukar. Sambil lucu. Surah Anbiya ada ya Allah. Anbiya kan? Nabiyun, nabiyani, Abu Anbiya. nabiyani, anbiya. Al-Anbiya. Anbiya. Anbiya ramai, banyak. Risalah, risalatani, rasail. Ada banyak surat yang dia akan panggil rasail. Madhab, madhabani, madhahib. Oh ya. Miftah, miftahani, mafatih. Rasail. Bukan risal. Ustaz yang atas tu risalah ke rasail? Rasail, Oh, betul. rasail. Rasail. Wazan baru. Wazan ni. Ini Ustaz tak ajar wazan ni. Yang ni tak ajar lagi. Dia ada yang belakang. Yang jamak punya. Jamak tak sila. Tapi ini sebenarnya ini tidak. Mereka kenapa mereka buat ini? Ini sepatutnya ada ya. Mafatih. Boleh. Ini jom kita bagi contoh untuk yang kita boleh. Madhab satu bab lagi ada di sini, itu contohnya masjid. Tempat sujud. Masjidani, Mas.
Masajid. Ya, banyak. Jangan banyak masjid. Ha? Cukup insyaAllah. Boleh? Boleh. Alhamdulillah. Wallahu a'lamu bis-shawab. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Astaghfirullah min jami'il dhunubi wal khataaya wa natubu ilayh. Wa sallallahu ala nabiyyina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum ya amin. Minna wa minkum taqabbal.